Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala habibil karim Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrahli sadri wa amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Bismillahirrahmanirrahim. Masha'Allah, la yasuqul khaira illallah, masha'Allah. La yasrifu su'a illallah, masha'Allah. Ma kanu min ni'matin fa minallahi, masha'Allah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah al-aliyyil 'azhim. Allahumma anta Rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at A'udhu bika min syarri ma sana'atu abu ulaka Bi ni'matika alaya wa abu'u bi dhambi faghfirli fa innahu La yaghfiru dhunuba illa anta Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم نعوذ بكلمات الله التامه من شر ما خلق <تصفق> نعوذ بكلمات الله التامه من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامه من شر ما خلق Allahumma inna naudzubika bika minal barasi wal jununi wal judam Wa min sayyi'il asqam Allahumma inna naudzubika bika minal barasi wal jununi wal judam Wa min sayyi'il asqam Allahumma inna naudzubika bika minal barasi wal jununi wal judam Wa min sayyi'il asqam Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbarku wa sallam rabbil alamin tolong ambil handphone sat dalam kereta. Duduk dalam beg, beg tangan Nabi tu. Alhamdulillah uh, puji syukur kita panjatkan kepada Allah SWT dengan limpah kurnia inayah dan taufik isi Allah kita dapat sama-sama lagi pada pagi ini insya-Allah untuk kita meneruskan uh, perbincangan Sayyid Allah Syekh Muhammad uh, kitab uh, Al Hayatu Bisunnatin Nabawiyah hidup dalam sunnah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam meneladani kuduah paling sempurna ha, Salih Asyid Muhammad Dan hari ini kita nak masuk pada bab ha, gaya ucapan dah lepas kan? Dah, dah bincang, kan? Muka surat 94 lepas kan? Ke? Okay. Hari ini 94? Ke hari ini 96? Ha? 94. ha gaya ucapan baginda Rasulullah SAW ya cara Nabi SAW bercakap cara Nabi SAW bercakap ya Asal macam dah kot ya ya sampai ah sampai 6 Saya nampak Rasa macam sebelum macam dah cakap ni rasa dia sebut dah. Hmm, tak apalah 96 eh. Cara duduk Nabi SAW alaihi wasallam. Ha, cara duduk bagi Nabi Rasul SAW alaihi ha, ni tanda kat betul ni betul ya, ke? ni buku eh. Ya? Betul eh. Ya? Baik Allah salli alaihi wasallam. Cara duduk baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada beberapa cara duduk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pertama namanya duduk Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad um qurfusa qurfusa alif lam qaf ra fa sad alif hamzah qurfusa macam mana cara duduk qurfusa tu وعن قيلة بن مخرمة رضي الله عنهما قالت رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد وهو قاعد القرفصاء فلما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم المتقشع في, الجل في الجلسة أرعدت من الفرق daripada Qailah binti Makhramah radhiyallahu anha bahawa beliau melihat Rasulullah SAW di dalam masjid sedang duduk secara kurfusa. Beliau berkata, apabila aku melihat Rasul SAW begitu khusyuk dalam duduknya, maka timbullah perasaan gementar dalam hatiku dengan keadaan baginda Rasul SAW. Ini ha, cerita Qailah binti Makhramah Dia masuk-masuk masjid Dia tengok-tengok Nabi SAW Duduk Duduknya duduk Qurfusa Dia tengok tu Dia timbui dalam hati Dia rasa gementar Gementar ni maksud macam Macam takjub kita Bila kita tengok seorang yang sangat hebat Tahu tak? Bukan gementar tu macam dia takut Tengok orang tu Dia tengok dah biasa Orang-orang yang alim ulama ke duduk kita tak pernah duduk tengok dia kita memang tengok tu sebab dia mai hati ni rasa satu macam tau ha macam itulah perasaan tuan-tuan faham tak lah maksud saya nak cerita hati payah nak cerita khusyuk yang Nabi SAW duduk dalam keadaan duduk dalam masjid tu duduk khurfusa adalah cara duduk dengan meletakkan dua punggung di atas lantai Dua paha dirapatkan ke perut dan dua tangan memeluk dua betis. Nah gambar dia ada muka surat 97 ha, sumat. tu. Ah saya semat. Lena kamera orang tu. Ni nampak. Haduknya tu ni nampak ke? Ah duduk dua punggung rapat ke lantai. Kemudian saya semat ditegakkan paha tu. Kemudian dua tangan memeluk kepada Betis kaki rapat Tapak kaki tu rapat ke lantai Tu dia pergi duduk Kurfusa Ini cara, salah satu cara Untuk duduk dalam masjid hmm. Salih Allah S. Muhammad. Kita ni Biar dekat dengan masjid Kita ni kena bagi Dekat dengan masjid Kalau sebut orang dia orang baik Dia mesti dekat dengan masjid Nabi S.A.W sebut Salih Allah S.W.T Talasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Tiga perkara yang kalau kamu punya tiga perkara ni kamu akan mendapat kemanisan iman. manis iman. Manis iman ni macam mana? Manis iman ni dia merasakan kelazatan dalam ibadat dia kepada Allah. Semahyang rasa sedap, zikir rasa sedap, Ni'mat, khusyuk kita kan rasa macam tu. Ni bangun malam-malam sepuluh akhir Ramadhan ni ataupun dalam bulan Ramadhan ni ada waktu dia waktu mustajab doa ada beberapa waktu dalam bulan Ramadhan waktu mustajab doa nombor satu waktu mana tuan-tuan waktu dia panggil waktu ashar ataupun waktu sahur ha salih si Muhammad ha wal Mustaghfiri Nabil ashar Allah sebut dalam Quran orang-orang yang banyak beristighfar pada waktu sahur Waktu tu waktu sahur. Tuan, Tuan, waktu tu waktu makbul doa. Kata Nabi SAW, Salih Allah S.A. Muhammad, zilu, Rabbana tabaraka ta'ala fi kuli laylatin ila samai dunia. Turun Allah SWT ke langit dunia. Bila? Ha, waktu sepertiga akhir malam. Itu waktu sahur itulah. Waktu tu kata Nabi SAW, Mai, uh, Mai, Mai yadu'uni fastajib lahu. Allah kata Siapa yang berdoa kepada aku nescaya aku akan perkenankan. Ha Saudara Ismail Muhammad. Wa may wa may yasaluni Siapa yang nak minta apa-apa daripada aku, aku nak tunaikan. Wa may yastaghfiruni faghfir lahu. Siapa yang nak minta ampun, aku nak ampunkan. Waktu tu Allah nak makbul segala doa, nak tunai segala hajat. Nak ampun segala dosa. Ha, sayangnya bangkit waktu tu buat apa? Masa pukul 3 pagi, 4 pagi bangkit dah. Kalau terjaga 4.30 setengah tu, tu terkejut dah. Ya Allah, ya na na, ya na na tu. Terkejut dah pukul 4.30 setengah tu, lambat dah berasa. Tuan-tuan, subhanallah. Bangkit boleh buat macam-macam, sayangnya tak boleh nak semayang tahajud. Lepas pada ni, Tolong bangkit-bangkit sebelum masak semayang tahajud dulu. Ni nak masuk Ramadan ni kan? Bangkit-bangkit, salih Allah Al saya Muhammad, salih Allah Al saya Muhammad. Bangun saja, ambil wudhu semayang sunat, baru masak. Muslimin, bangkit-bangkit, semayang sunat, baru makan. Ha. tuan tengok hadis awal-awal tu. Muka surat yang ke salih Allah Al saya Muhammad. Vamos sallallahu alaihi wasallam muka surat yang pertama. Ah ha, muka surat yang pertama SAW, SAW Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Yaqidu Shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum إذا هو نام ثلاثة عقاد يضرب كل عقدة عليك ليل طويل فارقد فإن استيقظ وذكر الله إن حلت عقدة فإن توضأ إن حلت عقدة فإن صلى إن حلت عقدة فأصبح نشيطا طيب النفس وإلا أصبح خبيث النفس كثلان أو Kathlana atau kama kala Rasulullah Daripada Abu Hurairah anhu Rasulullah SAW bersabda, syaitan mengikat tengkuk salah seorang daripada kamu ketika kamu tidur dengan tiga ikatan. Ah ha, dia ikat tengkuk kita. Dengan tiga ikat. Bila kita tidur. Kemudian, Salih Allah SAW Muhammad, lalu, dia katakan pada setiap ikatan tu, diikat tu, dia bisik, dia kata apa? Malam kamu masih panjang, tidurlah. Ha, dia kata, dia, bahasa kita tu ni dia kata apa? Dia kata, awal lagi, lek dulu. Bisik kat telinga kita, bisik kat ubun-ubun kita. Kemudian, bila kita bangun, kita fadhaqarullah, sebut nama Allah. Bangun-bangun saja kata, Alhamdulillah. In halat uqratun, tolongkai satu ikat. Ha. Kemudian, kemudian dia buat apa? Salih Asyid Muhammad. Fa'in tawadza' Kemudian dia pi wuduk. In halat tu kada pula satu ikat. Kemudian Sallallahu alaihi wasallam Muhammad lepas pada itu. fa in sala. kemudian dia solat pula in halat tu kada tiga ikat. Tuan semua ikat. Lepas tu dia jadi macam mana? Kata Nabi SAW, alaihi wasallam Muhammad sehingga dia bangun dalam keadaan cergas dan tenang. Seandainya tidak dia akan bangun dalam keadaan lesu dan malas. Hadis riwayat Bukhari. Jadi tahu dah Lepas pada ni Paling tidak saya boleh pesan yang main kat depan saya ni lah Ataupun yang tengok live Salih Allah Sayyid Bangun pagi ni lepas Waktu bulan Ramadhan ni Jangan lupa bangun-bangun tu Semayang dulu dua rakaat. Bagi terongkai semua ikat tu ha? Kalau lah ni memang bangkit-bangkit tu Nak semayang subuh faham dah tapi bulan Ramadan kita bangkit-bangkit tu kita nak masak. Niat tu bangkit tu nak masak. Bukan nak semayang. Maka semayang dulu. Tuan-tuan, waktu tu waktu makbul doa. Maka doa. Masa tu. Yang kedua, waktu makbul doa dalam bulan Ramadhan ni tahu waktu mana? Waktu kita puasa sampai kita berbuka puasa. Ha. Tidak ada hijab doa orang yang salih ala si Muhammad berpuasa sehingga dia berbuka. Tak ada hijab puasa doa tum direct sampai pada Allah. Maka doa betul tu. Jangan lepaskan peluang tu untuk doa. Yang ketiga, Salih Allah Rasul Muhammad. Waktu mana? Waktu kita sedang berhadapan dengan makanan nak berbuka puasa. Tu waktu tu waktu makbul doa. Salih Allah Rasul Muhammad. Maka Salih Allah Rasul Muhammad perbanyakkan berdoa. Dan saya nak tanya tuan-tuan. Pernah tak dalam hidup tuan-tuan minta satu doa ni Ya Allah bagilah aku dapat merasakan kemanisan dalam ibadat Pernah tak minta doa lagu tu Kita minta doa macam-macam Minta doa bagi elok tubuh badan sihat tubuh badan minta bagi rezeki murah minta umur panjang minta anak-anak soleh minta keluarga bahagia Minta macam-macam tapi tak pernah minta satu Ya Allah bagilah aku rasa manis ibadat tu macam mana. Macam mana nak bagi rasa manis ibadat tu? Tak pernah minta. Tak pernah nak rasa nak minta. Macam mana nak bagi dapat rasa khusyuk dalam ibadat Tak pernah. Salih Allah SWT. Ya Allah. Habis tu bila yang nak rasa khusyuk ibadat ni? Ni kita duduk dengar para sahabat Nabi SAW semayangnya begitu banyak, ibadatnya begitu banyak. Salih ala Syed Boleh semayang dalam satu rokat Dalam satu semayang khatam 30 juzuk Macam mana Sayyidina Osman bin Affan Macam mana Sayyidina Salih Allah Abu Ruqayyah Tamim Ad-Dari radhiyallahu anhu Khatam 30 juzuk dalam satu semayang dia. Kita tak pernah teringinkan nak rasa Khusyuk tenggelam dalam semayang kita tu macam mana yang diceritakan Sayyidina Ali radhiyallahu an sampai kena panah dia kata nak cabut panah bagi aku semayang. Semayang tu macam bius kat dia. Sampai dia tak rasa apa yang berlaku pada tubuh badan Ha. Tak pernah keteringin. Tak, tak pernah teringin kan nak rasa macam tu. Sebab tu cuba dalam bulan Ramadan kali ni. Tambah satu doa dalam hidup kita ni. Tambah. Ya Allah. Bagilah aku rasa kemanisan dan kelazatan dalam ibadat. Tak pernah rasa. Sebab tu. Bila Salih Al-Azim Muhammad ulama yang mentafsirkan hadis kelazatan iman tu dia kata apa dia merasakan kelazatan dalam ibadatnya sehingga dia akan bersusah payah untuk mendapatkannya bila dia dapat lazat tu dia akan susah bersusah-susah sanggup apa saja lah untuk dapat sebab benda lazat ha tuan-tuan jadi syarat nak dapat kelazatan iman ni ataupun kemanisan iman ni ada tiga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ada tiga Salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Tiga perkara yang kalau kamu punya tiga perkara ni, kamu akan mendapat kemanisan iman. Yang pertamanya ay yakun Allah wa rasuluh habba ilaihi mimma siwa huma. Dia mencintai Allah dan Rasul itu melebihi daripada yang selain daripada keduanya. Allah dan Rasul nombor satu. Yang lain semua mai kemudian anak-anak mai kemudian, keluarga mai kemudian, orang lain semua mai kemudian. Allah dan Rasul nombor satu sekali. So Top on the list. Ha, saya semua. Cinta ni tentang bukan tunggu cakap. Bercinta ni bukan tunggu cakap I love you saja. Suami kita ada nak cakap I love you lah ni. Saya nak tidur aja. I love you. Kenapa? Kau pengsan mini dia milik aku ni buang tabiat apa nak mati apa pukul 3 pagi tu tepuk, -tepuk laki dia jaga lagi hidup hidup lagi tak hidup lagi tahan oh dah lepas lagi pasal apa tak pernah-pernah nak tidur malam sebut i love you dulu-dulu waktu itu, baru kahwin sebutlah kan <laughs> tua-tua dah sebut buang tabiat lagi aku ni dah abang ni pasal apa kadang-kadang bukan dia menzahirkan dengan perkataan tetapi dia zahirkan dengan perbuatan Ambil berat tentang kita... Jaga kita... Salih alasi Muhammad... Concern tentang... Tentang apa ni... Allah SWT... Apa yang kita lalui dalam hidup kita ni... Ambil berat... Ambil berat... Ambil berat tu dah... Kadang-kadang tu cinta... Kita dengan Allah ni pun macam tu lah... Ada tanda kita ni cinta dengan Allah ataupun tidak... Apa tanda dia? Ha, bila kita cinta dekat seorang... Selalu kita rajin sebut nama dia... Bila kita cinta seorang... Selalu suka suka sebut nama dia. Orang yang bercinta dengan Allah selalu sebut nama Allah, zikrullah. Nak tahu dia cinta dengan Allah dia dia rajin zikir ataupun tidak? Ha. Astaghfirullahalazim. Hari ni Imam Ghazali sebut zikir hari Jumaat apa dia? Siapa zikir Jumaat siapa tahu? Ha? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, Ya Allah Sebut nama Allah Salam Al-Azim Muhammad kan? Hmm. Banyakkan istighfar Banyakkan selawat Banyakkan zikrullah Yang kedua Bila kita cinta ke seseorang Kita suka buat apa? Kita suka duduk berdamping dengan dia Duduk Kalau baru-baru kahwin tu Pi honeymoon ha. Pi honeymoon Pi honeymoon pi ramai-ramai tak? pi bawa bab menakan sekali mak menakan sekali tok sekali nenek sekali mau bawa pergi sekali tu bukan honeymoon tu family day honeymoon pi dua-dua orang duduk sembang daripada pagi sampai daripada malam sampai ke pagi oh, duduk tepi pas, tepi pantai ah oh. bi ha, honeymoon dekat pulau langkawi <laughs> ambil chalet tepi pantai duduk dua-dua orang tepi pantai sambil kaki duduk main pasir sampai pagi sembang-sembang apa benda tu orang mencinta orang yang bercinta dengan Allah Rajin bersembang dengan Allah duduk berdua-duaan dengan Allah bangun 3 4 pagi Allahu akbar sembang dengan Allah dalam sembahyang dia ah ha. lepas tu angkat tangan luah perasaan dia apa yang dia lalui apa suka duka dia sembang cerita ke Allah ha. tu orang bercinta Nabi Muhammad. Dia ni. Ha. Yang ketiga, orang yang bercinta ni tentang segala selialah Sallallahu Alaihi Dia suka buat apa tuan? Sallallahu Alaihi Wasallam, dia rindukan pertemuan. Ha. Kalau lama-lama tak jumpa, rindu nak pergi jumpa. Bila nak pergi berjumpa tu rasa macam berdebat-debat rasa macam eh, excitednya, excitednya. Kan? Lama tak jumpa Allah, dia gelisahnya. Senyum lain macam dia ya, kakak. Dengan, macam mengenang kisah lama. <laughs> Flashback balik semua. Dan saya cakap, ah, eh, tua tuan-tuan pun sama, rindu juga. Oh, ah, tiga empat hari, pihak stesen ke apa, apa semua, Allah rindu. Lah ni bukan rindu sangat, risau yang lebih. Apa pi tiga empat hari tu apa-apa lah dia buat tu kan. Dan nah, saya rindu pertemuan. Orang yang mencintai Allah, dia merindui pertemuan dengan Allah pertemuan yang macam mana bukan tunggu mati pertemuan dia setiap kali dia nak solat nah saya Ahmad setiap kali dia nak solat dia rindu tak sabarlah subhanallah sallallahu nak bertemu dengan tuhan dia dalam solat-solat dia nak masuk waktu semayang, tak sabarnya nak semayang. yang berikutnya tuan-tuan Said Ahmad orang yang saling cinta mencintai ni saling Allah tuan-tuan Allah Masa Syamat Apa tanda dia? Dia suka pi ke rumah dia Betul tak ni? Pasal yang pagi-pagi ni beku Atau nampak kaya ni? oh, <laughs> Tanya pun tak mau angguk Geling pun tak mau ni siapa apa yang pagi, pagi ni? Dan Salih Syamat Dia apa? Dia suka duduk di rumah dia. Kalau dulu-dulu ni, zaman tak ada handphone ni. Zaman tak ada zaman pakai public phone tu. Naik motor. Tapi ni, kalau tak tengok tuan, tengok bumbu rumah pun jadilah. <laughs> tak dapat tengok tuan, tengok bumbu rumah pun jadilah. Naik motor lalu depan. Tapi tengok depan pintu rumah. Tapi tengok bumbu rumah. Rindu. Kita, kalau kita cinta ke Allah. Tuan-tuan patutlah orang yang cinta ke Allah dia kata dia cinta ke Allah dia nak dekat diri daripada Allah tapi dia tak suka pergi masjid. Tentu rasa ngam tak? Tak ngam. Betul-betul tak justified. Kita kata kita cinta ke Allah tapi tak suka pergi masjid. Pelik. Orang yang suka orang yang cinta ke Allah nak dekat diri dia kepada Allah, dia mesti suka pergi masjid. Orang yang kata dia orang soleh dia mesti suka pergi masjid sebab masjid tu rumah Allah sallallahu alaihi wasallam dan duduk suka duduk dalam masjid hati dia sentiasa terikat dengan masjid orang nabi S.A.W. sebut orang, -orang yang Allah sebut qalbu muallakun fil masajid sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam hmm? Salih sallallahu alaihi wasallam muallakun mu fil masajid dia Hati dia terikat dengan masjid. Orang ni apa ni? Orang yang akan uh, dapat naungan arash Allah nanti dia umur qiyamah. Tuan-tuan, tuan-tuan tahu tak saya nak cerita kat tuan-tuan? Semenjak daripada Salih Allah Rasul Muhammad, Salih Allah Rasul Muhammad, semenjak daripada selepas daripada PKP yang pertama, PKP yang kedua, saya nak cerita kat tuan-tuan ni, apa, apa yang saya perhati... Sepanjang saya duduk pergi kuliah, duduk pergi ceramah rata-rata ni. Saya tengok jemaah masjid hilang separuh. Sungguh saya tak tahu lah. Saya tak tahu lah dekat tempat tuan-tuan, saya tak tahu lah. Tapi saya duduk pergi, saya tengok tempat saya duduk biasa pergi. Biasa empat soft. Lani pun empat soft juga. Ada beza ada empat soft dulu dengan empat soft Lani? Bezalah sebab empat soft Lani Dia jarang-jarang. So maksudnya kalau rapat balik tinggal dua saf. Saya tanya, sebiasa saya akan tanya dekat EJK masjid. Betul tak jemaah makin kurang? Dia betul Ustaz. Nak cerita bahawa yang tak mai tu ialah orang yang dulu biasa mai. Orang yang dulu mai masjid, tapi daripada tak mai masjid. Orang dah selesa semayang kat rumah. Saya nak pesan kat tuan-tuan yang duduk ada depan saya ni kita nak pujuk orang untuk mai masjid tuan-tuan bukan bukan cerita dia nak mai tak mai sebab kita pujuk dia nak mai tak mai rumah Allah ni hidayah Allah bagi kat dia hati sedap tak sedap nak sembahyang kat masjid ni selain Azim Muhammad bukan cerita orang kempen dekat dia cerita Allah nak bagilah hati dia sedap tak sedap sembahyang kat masjid kalau Siapa pun tak mau main masjid lepas pada ni. Yang tinggal itu seorang saja jemaah masjid. Tuan-tuan pastikan yang seorang tu tuan-tuan. Faham tak faham maksudnya ni? Nak suruh orang, nak paksa orang untuk main masjid. Bukan kita lah nak boleh paksa. Kita boleh ajak je. Jom kita pergi masjid. Buatlah program macam-macam pun. Kalau Allah tak gerak, tak gerak juga untuk pergi masjid. Salih Azim Muhammad Di Melaka Kami buat program Salih Azim Muhammad Pak Betua saya dia pengurusi masjid Dia buat program 40 hari istiqamah subuh Bagi bicycle Seorang sepijik Kepada budak-budak Budak-budak mai Bagi bicycle seorang sepijik Siapa jemaah istiqamah 40 hari semayang subuh Dapat bicycle seorang sepijik Dapat 40 biji Basket Budak-budak yang duk main tu Isu rumah tu Bikar 50 orang Tidak nah, saya simak Main budak-budak tu Dapatlah, lah Kami lah cari-cari dana Dapat 40 biji Bagi-bagi seorang sebiji Sekarang saya nak cuman Saya rasa Bukan masalah Yang kita mahal Tapi Hmm Saya ingat mungkin jadi sebelum ni sekarang tak dia kot. Ah. Hmm. So maksudnya, maksudnya kita tak boleh nak nak salahkan masjid keseluruhannya kalau macam tu keadaannya. Mungkin ada satu dua masjid yang jadi macam tu, tapi kita tak boleh nak kata seluruh masjid dia macam tu. Pasal macam macam tu macam abang Ma sebut tadi ni, dekat Putrajaya boleh pergi lagi, dekat apa so, maksudnya kita nak letak dia kata seluruh keadaan masjid macam tu ha, tak juga dan mungkin perkara tu jadi dalam waktu selain Jumaat padahalnya solat waktu berjemaah di masjid bukan limit kepada main Jumaat saja waktu-waktu yang lain jemaah masih tak ada lagi kan ustaz di syahmad jadi saya nak kempen ni bukan maksud kempen untuk sembang Jumaat saja saya nak kempen untuk setiap sembang waktu tu kita pergi sembang Jemaah di masjid kan ya ha, ya yeah, yeah. masjid masjid dia ada masjid dia ada fadilat tahiyatul masjid dapat pahala i'tikaf di masjid ha saya cuma jadi kalau tuan-tuan dapat pi masjid dalam keadaan surau itu masih diimarahkan kalau semua orang pi masjid sampai surau tu tak diimarahkan tak boleh juga maka tuan-tuan kena tengok prioriti dia ha saya cuma di, kalau saya pergi masjid pun melangkawi daripada surau tu, surau tu masih ada orang imarahkan. Sebab saya nak dapat kelebihan-kelebihan untuk beriatiqah di masjid, dapat kelebihan di masjid. Maka tuan, -tuan pilihlah ke masjid. Tetapi kalau menyebabkan semua orang pergi masjid dan akhirnya surau tu tak ada orang yang tak diimarahkan, maka tuan-tuan kena pandai pandailah lah Salih Muhammad untuk susun supaya surau juga diimarahkan dan masjid juga dapat kita imarahkan. Boleh faham tuan-tuan? Ha, tu. Kami <ihak> ke Pasar Semaian ha. <tip. <tip. <tiputan> Kita doa doa lah bagi benda-benda ni semua terangkat dengan cepatlah, Insyaallah. Di senggal-senggal tempat dah mula satu bulan empat ni kita dah mula rapat sah balik dan tak ada lagi SOP SOP masjid uh, limit li, uh, limitation kepada jumlah jemaah sebagainya. InsyaAllah mudah-mudahan lepas pada ni kita akan balik semayang di masjid macam mana keadaan biasa kita doa Cepat, cepatlah insyaAllah. tuan jadi subhanallah saya nak cerita apa? Nak cerita bagi kita ni saya saya faham ke ke apa ni ke keresahan hati ya bang yang tanya tadi ni saya dengan suasana yang berlaku tahu pasal apa dia resah hati dia tu sebab hati tu terikat dengan masjid <tuh>, Ustaz, pahala banyak tu sebab yang tengah panas tu. <laughs> Pakai majatra <masjid terang>, ya. <laughs> oh, InsyaAllah Jadi semua Allah nah, Kita pakai-pakai doa lah Bagi semua jadi elok ni Saya nak cerita Kesimpulan dia Ialah bagaimana Subhanallah Paling tidak kita yang duduk Dalam masjid ni Yang duduk adalah ni Paling tidak kita ni Nak kena bina Bagi hati kita tu terikat dengan masjid Nah, saya syabat. Bagi hati baru ni saya ada tengok ada beberapa kematian yang berlaku. Nombor satu, Abang Ipak saya sendiri. Dia meninggal pada malam Jumaat. Meninggal malam Jumaat, selepas duduk berzikir, selepas Jumaat, lepas daripada hari, lepas daripada semayang maghrib, dia duduk, selepas duduk, Allah, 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 Allah dia rasa penat-penat, demam hanya dua hari, bukan ada sakit apa-apa, tak ada sakit apa, pergi check dengan doktor, demam tu, doktor kata, tak ada apa-apa, demam dia bagi ubat, apa, bagi antibiotik apa semua sebagainya. Tuan, tuan balik ke rumah, saya simak, lepas mayam maghrib, dia duduk zikir Allah, Allah, Allah. Dan akhirnya, subhanallah, saya simak, selepas, dia pun meninggal waktu isyak tu. Salih Allah, saya Muhammad. Kemudian, seorang di, di Salih Allah, saya Muhammad, uh, di sungai petani, kita, di tikam batu, nama tempat tu. Tiga batu dekat dengan sungai petani lepas dia sembahyang subuh dia duduk zikir-zikir lepas main subuh kemudian dia baring lepas main subuh ni dekat dia soft tempat dia sembahyang tu Duduk zikir-zikir dia baring dan dia meninggal ketika sedang berzikir tu yang ketiganya ada seorang sahabat kita yang bekerja di lembaga hasil ataupun KWSP kalau lembaga hasil ni. lembaga hasil ni. dekat ceras kan tempat dia ha tuan-tuan Kemudian dah dua hari cuti MC tak apa sihat. Kemudian ada sahabat dia nak pi tengok, nak pergi hantar makanan ke dia, nak pergi hantar makanan. Bagi-bagi salam, tak jawab salam, tak jawab salam. Pergi jumpa orang sebelah, jumpa kita pecah masuk sihat. Pecah-pecah masuk, tengok dia meninggal dalam keadaan sedang bersujud solat duha. Saya tengok tiga-tiga orang ni, satu saja dia punya signifikan ataupun dia punya sama dia, sama dia. Ada satu saja. Tiga-tiga orang masjid. Tiga-tiga orang yang bukan sekadar jadi orang masjid Tapi orang yang ada khidmat dengan masjid Abang Ipak saya dia setiap usaha masjid Yang seorang tu dua-dua orang tu pun ditanya Bila ditanya tentang Memang dia pun ni terlibat dengan dengan aktiviti-aktiviti dan Jadi orang jemaah masjid yang sangat aktif Tuan-tuan nak mati dalam keadaan mati yang baik Tuan-tuan kena jadi orang masjid Jadi orang masjid Masjid-masjid Ha, kena jadi orang masjid. Kita kena libatkan diri kita dengan masjid. Biar kita, orang panggil kita orang masjid. Biar biar. Ha, dia tu orang masjid. Tuan-tuan buatlah macam mana pun. Supaya tuan-tuan ni ada hubung kait dengan masjid. Buatlah lagi mana pun. Salih Allah Sayyid Muhammad. Saya dijumpai seorang pakcik. Salih Allah Sayyid Muhammad. Di bukit antarabangsa. Umur dia 80 tahun tinggal kecil je. Tinggal kecil jalan tongkat. Subhanallah saya simak. Malam tu sultan nak pi sembahyang tarawih dekat masjid tu. Saya duk ada waktu tu, dia duk pi mengadu dekat AJK yang duk ada kat sebelah Dia kata, "Biarlah saya tempat duduk saya macam mana?" Lalu AJK tu kata apa? "Pak cik jangan risau lah. Kalau sultan mai pun tempat pak cik tetap tempat tu." Saya pun duk heran apa perbincangan ni. Dia kata, "Pak cik ni dia risau. Dia punya tempat semayang pak cik ni ialah di belakang imam sebelah kanan. Tu tempat dia. Semenjak 20 tahun yang lalu, tu lah tempat dia." Salih Allah Syed Muhammad. Saya kata, wih lama 20 tahun lah. Ha, 20 tahun lah. Salih Allah Syed Muhammad. Apa yang dia duduk buat ni? Sampai Sultan Mai pun dia duduk kat situ juga. Dia kata, semenjak 20 tahun yang lalu pak cik ni tak pernah miss untuk solat berjemaah mai ke masjid 20 minit sebelum azan azan saja sebelum azan 20 minit dia dah ada kat masjid lah selama 20 tahun semenjak daripada dia pencen umur 60 tahun dia pencen salib semak ataupun sebelum daripada tu dia tak pernah miss 20 minit sebelum azan dia dah ada dah nak cerita kita ni nak kena jadi macam tu macam mana nak susun supaya masjid ni sentiasa melekat kat hati kita. Dan dia takkan jadi melainkan dengan training dan mujahadah. Mujahadah, mujahadah, mujahadah. Masuk waktu nak kena pergi masjid. Masuk waktu nak kena pergi masjid. Apa aktiviti masjid tuan-tuan kena ada. Ada program masjid. Tuan-tuan mai. Tuan-tuan tahu tak Profesor Izzy. Profesor Izzy Haji Yahya lah nama dia kan. Ha, renung-renungkan dan selamat beramal. Ni ingat dia selalu radio tu kan. Ha, Muhammad. Dia pindah pergi duduk dekat Jitra. Satu masjid. Masjid yang tahun lepas menang masjid terbaik di Malaysia. Masjid Syarifah Fatimah di Jitra. Tuan-tuan, ada satu tempat duduknya. Ini, ni tempat kita bagi kuliah. Salih Allah Syed Muhammad. Ada satu tiang dekat situ. Itulah tiang dia. Dan setiap kali kita pergi ceramah, tentulah tempat dia. Dia tak ada siapa pun nak pergi duduk tu. Melainkan dia. Bertahun-tahun dia duduk sana kat tiang tu. Dan dia meninggal pun tahun tu. Dalam masjid. Tahun tempat dia meninggal. Dalam masjid Syamad. Sampai dinamakan tiang tu, tiang profesi. Macam mana nak didik dari diri kita ni, sampai jadi orang masjid punya tu. Bukan sakat pergi jemaah masjid je. Tuan ni, duduk depan dia ni. Tuan-tuan kena pastikan, tuan-tuan ada hubung kait dengan masjid. Sampai masjid yang tuan-tuan tu orang kenai nama kita tu. Bukan, bukan nak bagi orang cakap baik-baik tentang kita aja. Dah, kita nak bagi Allah kata baik kita ni. Bagi kita ni bukan baik. Macam mana nak bagi ikat hati kita dengan masjid? Sani Allah Rasul Muhammad. Tuan-tuan. Maka tuan-tuan tengok Nabi SAW. Nabi SAW. Betapa Nabi terikat dengan masjid. Sepuluh akhir Ramadan, Nabi tak keluar masjid. Melainkan duduk iktiqaf dalam masjid. Sepuluh akhir Ramadan. Tak keluar. Nak sikat rambut pun dia ulur kepala dia kot tingkap. Isteri dia akan sikat rambut daripada tingkap. Rumah Nabi SAW kembak dengan masjid. Salih Allah SAW Muhammad. Dan Salih Allah SAW Jadi dalam kisah ni cerita macam mana duduknya Nabi SAW dalam masjid. Khusyuknya Nabi SAW duduk sampai sahabah Nabi, Nabi SAW, Nabi ni yang namanya Qailah Salih Allah SAW binti Mahramah dia masuk-masuk tengok Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam duduk macam tu tak aju dia dengan cara duduknya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Ha, ah tu duduk yang pertama Salih Alaihi Sallam Muhammad dia panggil duduk kurfusah. Yang berikutnya duduk Salih Alaihi Sina Muhammad yang namanya Salih Alaihi Sina Muhammad. Allahumma Salih Alaihi Muhammad. Ihtiba Duduk Ieh ya. Ah ha, tiga tiga luar cukup lah ha? Muziatu, waktu satu, waktu makhub doa tadi kan Waktu sepertiga akhir malam Waktu kita berpuasa Yang ketiga, salih ala semat Waktu kita berhadapan dengan makanan Untuk kita berbuka puasa tu Itu tiga waktu ni Baik, Allahumma salih ala sayyidina Muhammad Allahumma salih ala sayyidina Muhammad Yang ketiga, yang berikutnya Duduk ihtibat An Abi Sa'id Al Khudri radhiyallahu anhu, anna Rasul sallallahu alaihi wasallam, kana ida jalsa fil masjid, ihtaba biyadi biyadihi, ihtaba duduk ihtiba. Daripada Abu Sa'id Al Khudri radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallam bila duduk dalam masjid, baginda akan duduk ihtiba, yani merangkul lutut dengan dua tangan baginda Nabi sallam. Duduk macam duduk tadi Tapi Tangan ni dia Dia merangkul Lutut dia ha Saya ingat duduk macam ni Orang yang perut-perut kempis Boleh duduk <laughs> Kalau jenis yang mengandung 9 bulan Tak beranak 9 tahun Tentu-tentu rasa macam payah Nak duduk macam ya, tu Tapi duduk tak apa Relax Ya tenang Tapi ingat Kaki jangan bersilang Ada ha, duduk kaki bersilang kan Ha, kaki dengan mesilah. Tonton perasan tak ada setengah kadang-kadang dia suka bawa kain yang dia macam dia macam kain apa dia panggil tu? Bukan kain ridak kain ni kain selempang. Selempang tu. Tonton selalu tengok orang Arab kan dia bawa. Habaib kadang-kadang dia bawa. Selempang tu ialah bila dia duduk selempang tu dia bulat gitu kan dia, dia, circle macam tu. Dia duduk dia akan gunakan selempang tu untuk ikat lutut. Dia letak ke belakang dia, letak tu. Seduduk so, dia duduk macam posisi macam tu. Duduk dalam majlis. Tuan-tuan yang bawa rida, tuan-tuan boleh ikat ujung dia, tuan-tuan boleh duduk dalam posisi. Dia selesa kan. Ha, tapi orang perempuan duduk nampak tak elok sangatlah. lah. Orang cerita orang lelaki-lelaki yang duduk. Mereka duduk. Nah, ha, tapi lain orang ya? lagi. Ha, sesuai daripada lelaki-lelaki lah. Sesuai lelaki-lelaki. Orang perempuan nak duduk dalam majlis orang perempuan boleh lah. Ha, perempuan duduk dalam masjid orang lelaki-lelaki sekali -lelaki duduk macam tu nampak buruk sangat Nampak tak pernah elok, nampak macam kurang adab sikit. Ha tu cara dia. Kemudian Hmm, tak apa? Hmm, tak apa? Ya. Boleh, dan ya, tak apa? Dia salah satu daripada cara duduk Nabi SAW dalam masjid. Nah. Ha. Yaitu dengan duduk, dia itu duduk dengan lutut diangkat. Dua punggung diletakkan di atas lantai, paha dirapatkan, saling alis sahabat ke perut dan dua tangan merangkul dua betis. Ia menyamai, menyamai duduk kurfasa tadi ni. Cara duduk yang lain, saling alis sahabat mutarabbi' iaitu bersila. Nabi SAW juga pernah duduk bersila. Tapi Nabi SAW tak pernah duduk bersila waktu makan. Nah, ha, kita duduk bersila waktu makan. Nabi tak duduk bersila waktu makan. Kita baca dalam bab makan, ada dalam bab makanan Nabi SAW kata, Nabi SAW tak pernah duduk solat Allah Sayyid Muhammad. Ha, kata Nabi SAW mana dia? Hmm. Solat Allah Sayyid Muhammad. Ha, tu. An Abi muka surat ke-68. An Abi Juhaifah radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma ana fala akulu muttaki'an. Rasulullah bersabda adapun aku maka aku tidak akan makan dengan duduk ittika yang bersila ataupun bersandar. Nabi sallallahu alaihi wasallam bila duduk makan Nabi sallallahu alaihi wasallam tak duduk cara bersila. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam biasa duduk bersila. Yang keduanya muhtabi. Ha, muhtabi iaitu duduk cara macam kurfasak tadi ni, cara duduk yang paling kerap dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam masjid. Cara duduk macam tu macam yang tadi yang kita duduk ni kan. Tak angkat lutut, pegang tangan dekat lutut ataupun merangkul lutut dengan dengan tangan itu salah satu cara yang selalu dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika berada dalam masjid. Yang ketiga dia panggil muqai ataupun iqa'. A. Ha, muqai ni macam mana? iaitu duduk dengan meletakkan dua pangkal paha yakni punggung di atas dua tumit kaki iaitu dua kaki dipacak. Salih Alaihi Muhammad atau ditegakkan atas jari-jarinya dan kedua lutut diletakkan di atas tanah. Ini cara dia. Ni, ni nampak. Ha. macam duduk uh, ant, uh, macam duduk tahiyat awal tetapi tumit tegak. dua, -dua pacak macam tu, lagi macam tu. Duduk di atas tumit. Ah ha. ni, dia panggil iq'a'. Ah. Ini salah satu cara duduknya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, ha? salih ala sayyid Okey. Hmm. Baik, Allahumma S.W.T ala Tu cara duduknya bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, lepas daripada ini kita akan bincang bab khailullah. Khailullah. Khailullah ni tidur sekejap salih Allah S.W.T sebelum masuk waktu waktu zuhur. Ha, salih sayyid Muhammad. Jadi, saya nak minta tuan-tuan salih Allah S.W.T nak rehat sekejap dalam 10 minit. Pasal saya ada live sekejap dekat TV Hijrah. 6 minit aja. Boleh lah. Kan? Tak tunggu. tunggu. Tunggu jangan pergi mana-mana, balik pula lagi. Okay? Siapa balik jaga? Saya pergi cari sampai rumah. <laughs> Insya-Allah. Nah, ah oh, telefon dah. Assalamualaikum. Hello, Assalamualaikum. Okey, daripada telefon dah. Saat nah saya bagi saya uh, seleksi Muhammad sampai 10 minit dah eh, 10 minit lah. ha lah. uh, jadi kita jumpa balik 9:30 insyaallah okey uh, jangan ke mana-mana uh, tunggu sekejap sebentar lagi insyaallah